Setelah kejayaan membuat beberapa filem berjaya seperti 300, Watchmen dan Zack Snyder's Justice League, Zack Snyder kembali dengan filem asli original terbitan Netflix, iaitu Army of the Dead. Sinopsis pendek untuk cerita ini adalah mengisahkan tentang sekumpulan askar upahan yang telah diupah oleh billionaire / tauke judi kasino untuk mengambil / memecah masuk ke dalam peti besi simpanan milik billionaire tersebut di kasinonya, iaitu di Las Vegas, di mana Las Vegas telah dikerumuni oleh mayat hidup / zombie. Macam nak mula? Okay, aku cerita keburukan dia dulu lah. Jalan cerita dia ni lurus, straightforward, dan ada sikit plot twist yang kita boleh atau tak boleh jangka macam tu lah. Penceritaan dia bagi aku agak membosankan lah, dan macam bercelaru sikit. Ditambah lagi dengan dialog dia macam tak sesuai, macam tak masuk dengan scene dia, macam tak kena dengan perbualan dia. Contoh macam perbualan antara Scott Ward, hero ataupun ketua askar upahan ni, dengan anak ada Kate. Macam agak janggal lah, kaku lah, macam pelik sebab itu. Dan setengah pelakon dia macam tak sesuai, macam dia orang berlakon macam pelik lah, janggal, macam awkward gila berlakon. Macam lagi zombie cerita ni, dia macam dia cuba nak tunjuk macam cerita ni menakutkan lah, tapi macam tak, walaupun dia buat zombie yang cerita ni bijak, boleh zombie lain lah. Dia ada ketua, dia ada bos dia, tapi macam okay. Action dia pun macam okay lah, macam action cerita Hollywood biasa, tapi macam okay, tak ada wow factor yang biasa yang boleh buatkan kita macam nak tengok. Kita macam action dia macam okay lah. Kebaikan cerita ni aku suka dengan kesan visual dia. Okay, efek yang cantik daripada segi macam letupan dia semua. Lepas tu macam dia orang buat mungkin kesan khas kot dari zombie yang ramai-ramai tu, yang awal-awal tu. Dan zombie dia nampak realistik lah. Dia tunjuk dia punya boss dengan queen dia kan, zombie ni. Aku suka make up dia ke, kostum ke kan, nampak realistik. Dan aku suka kat persekitaran yang ditunjukkan Las Vegas. Dia orang tak shoot betul-betul lah kat Las Vegas kan, tapi nampak macam Las Vegas lah. Okay, walaupun macam Las Vegas ni macam kecil dalam cerita ni, sebab kejap je sampai, macam diorang cut sedang-sedang sampai tempat dia orang nak pergi tu. Lagi satu watak antagonis, orang jahat dalam cerita ni, Martin, yang ikut diorang masuk dalam Las Vegas tu. Pelakon dia berjaya buatkan kita benci karakter tu. Bagi aku itu kebaikan cerita ni lah. Filem ni adalah filem zombie kedua arahan Zack Snyder. Yang pertama bertajuk Dawn of the Dead yang diterbitkan pada tahun 2004. Filem Dawn of the Dead tu pun sebenarnya diremakekan dari filem lama dengan tajuk yang sama yang keluar pada tahun 1978, arahan pengarah tersohor yang bernama George A. Romero. Dave Bautista, pelakon utama cerita Army of the Dead ni, dia tolak untuk berlakon filem The Suicide Squad untuk filem ni sebab dia nak bekerjasama dengan Zack Snyder, dan sebab bayaran lagi mahal. James Gunn, pengarah The Suicide Squad dan penulis filem Dawn of the Dead, filem zombie pertama yang Zack Snyder arahkan tu, dia hampir-hampir nak tulis skrip untuk filem ni, tapi sebabkan dia busy, dia sibuk dengan cerita The Suicide Squad yang akan keluar tahun ni, jadi dia tak sempat. Overall Rotten Tomatoes bagi filem Army of the Dead ni 69%. Dah okay lah. IMDb bagi 5.8 je. Secara peribadi aku bagi 5.5. Cerita dia okey lah, tapi kalau nak banding dengan Godzilla vs Kong lagi baloi tu tonton. Agak kecewa lah sebab Watchmen tu antara filem kegemaran aku, yang best of 300. Apa pun itu saja. Jumpa lagi akan datang. Like dan subscribe.